Assalamualaikum. Saja lapang-lapang ni. Kita try cuci ingat. Baru ni pakai minyak fully synthetic. Baru start pakai 0W30. Dia kata terlalu ringan, tak terlalu nipis. So memang betul lah. Ada dah mula nampak dah. Minyak-minyak dah keluar kot pula. Head cover tu. Nampak macam basah-basah sikit tu kan. Sebelum ni basah tepi ni. So kita cuci lah. Pakai foam cleaner kan. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya, terakhir tak boleh lah. Cuba aku ni lah. Okay. Lepas tu kita lap-lap dia. Macam silap kan. Okay. Kilat sikit kan? Alright. Alhamdulillah.